Banyak ni dok komen sorry nak. Mak minta maaf nak banyak tau. Okey maaf. 57 view ya Allah. Tak pernah view. Yang mak mama baru live dulu kan. Macam mak 4 view, 3 view, 5 view. Dia banyak Alice, dia Nurul 8, Nurul Rafika, Nurul Sabri. Mak ingat lagi lepas-lepas ni yang pula dah menambah 3 view. Ya Allah, terima kasih. Sorry tak, sorry ya. Mak tak bawa banyak-banyak tak. Mak tak bawa banyak-banyak. Maaf banyak-banyak ni mak dah scroll tak. Sorry mak tak boleh baca komen. Sorry lah. 71 view. Maafkan aku. Aku dah tengok view lah. Ya Allah. Okey okey maaf banyak tak.